Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka ataupun lebih dikenali sebagai FSSR. Fakulti ini ditubuhkan pada tahun 1967. Okay, dan sedikit latar belakang tentang Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka. Okay, antara tujuan penubuhan fakulti ini adalah melahirkan ramai golongan profesional di dalam bidang seni lukis, membentuk serta melahirkan individu yang berartistik dan berkejaya. Dapat juga meningkatkan mobiliti social status ekonomi pelajar Bumiputera. Dan sejarah ataupun latar belakang Fakulti Seni Lukis mereka di tahun 1971, 22 graduan pertama dengan gelaran Diploma Seni Lukis dan Seni Reka telah pun dihasilkan dan pada masa itu dikenali sebagai Kajian Seni Lukis dan Seni Reka, KSSR. Dan pada 81, Diploma KSSR diiktiraf oleh Kementerian Pendidikan sebagai setaraf dengan ijazah am. Dan pada tahun 1994, Diploma KSSR diiktiraf oleh Kementerian Pendidikan sebagai setaraf dengan ijazah am. Dan pada tahun 1997, KSSR bertukar menjadi Fakulti Seni Lukis Seni Reka, iaitu FSSR. Dan pada tahun 1999, Kementerian Pendidikan meluluskan FSSR agar menjalankan kursus di peringkat ijazah sarjana muda kepujian. Pengisytiharan UITM juga telah menjadi UITM oleh Perdana Menteri Malaysia iaitu Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad pada 26 Ogos 1999. Dan hingga kini tahun 2021, FSSR kini telah usia melangkau 50 tahun. Misi fakulti adalah menjadi fakulti terunggul dan pusat rujukan kreatif serantau bertaraf dunia. Visi pula adalah menerajui keilmuan seni kreatif, media, teknologi dan pendidikan serta budaya yang berdasarkan keusahawanan dengan nilai Islami. Sedikit tentang cawangan dan kampus-kampus FSSR di seluruh Malaysia. Ini terdapat 4 kampus dan cawangan FSSR, okay, iaitu 5 buah kampus cawangan termasuk Selangor, ya, yang menyediakan penempatan pengajian dalam bidang seni lukis dan seni reka. Ini telah melahirkan ramai graduan yang berkualiti serta amat sukses dalam bidang masing-masing, menerima pelbagai anugerah serta pengiktirafan dari dalam dan luar negara. Okay. Lokasi fakulti adalah terdiri daripada bertempat di Selangor, Kedah, Perak, Melaka, Kelantan dan juga Sarawak. Okay. Dan senarai jabatan-jabatan ataupun program di FSSR adalah Art Trivium, Seni Halus, Seni Reka Logam Contemporary, Seni Reka Fashion, Foto Media Kreatif, Seni Reka Perindustrian Kreatif, Seni Reka Gerak Kreatif, Pengajian Budaya Visual, Ceramic Perindustrian, Seni Reka Tekstil, Seni Reka Grafik, Teknologi Pendidikan, Percetakan dan juga Seni Reka Permainan Kreatif. Dan sedikit maklumat tentang taburan staf. Di Kampus Selangor, FSSR mempunyai 182 pencerah, di Kedah 38 orang, dan di Perak 118 pencerah, di Melaka 73 pencerah, Kelantan 59, manakala Sarawak 11 orang pencerah. Okey, dan taburan pelajar pula, okey, di Selangor iaitu terdiri daripada paling ramai sekali, FSSR mempunyai 3251 pelajar, dan Kedah 268, Perak 1047, Melaka 782, Kelantan 395 dan Sarawak 113. Sedikit tentang pencapaian dan anugerah Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka. Okay, di sini mengumumkan, okay, iaitu Prof. Madya Jalani Abu Hasan telah memenangi ataupun telah dianugerahkan anugerah seni dan kreatif dalam kelompok seni visual sempena Anugerah Akademik Negara 2019. Juga sedikit tentang kejayaan pelajar-pelajar FSSR, di mana pelajar FSSR telah pun melibatkan diri dalam projek Urban Intelligent Mobile Autonomous Vehicle 1, iaitu UITM AV1. Dan tidak juga melupakan, okay, juga kejayaan pelajar FSSR, sambung di sini, Creative Content Master Award pada 2019 dan juga International Pixie Awards daripada Fuji Xerox pada tahun 2020, pertandingan Doodle Battle Crafting and Icon dan Asia Students Packaging Design Competition, ASPEC, di Jepun. Okay, dan juga di sini, kejayaan lagi, Fuji Xerox Innovation Print Awards telah pun
berlalu awal tahun ini, dan juga UiTM Unicorn Scholar Program di mana dua pelajar FSSR telah pun menangi dan masuk ke pusingan akhir. Okay, aktiviti jaringan industri dan komuniti di Fakulti Seni Lukis mereka adalah seperti projek khas penghasilan Personal Protection Equipment iaitu PPE, Bantuan Rancangan Ekonomi FASTO Pasca COVID-19 Sulam BREF dan juga PPE untuk Sabah. Menyambung lagi, projek bersama rakan industri dan komuniti terdiri pada Alam Impian Arts Festival, Abilimpics Malaysia di mana pencerah-pencerah Fakulti Seni Lukis mereka bergiat menjadi trainer kepada ahli-ahli Abilimpics Malaysia untuk awareness campaign, dan juga pemenang pelajar iaitu dalam tahun 2020 UOB Painting of the Year. Ramai juga pemenangnya adalah merupakan daripada pelajar-pelajar FSSR. Okay. Sambung lagi, projek bersama rakan industri dan komuniti juga melibatkan projek Mural Merdeka tahun 2020 di Pengerang, Johor. Mural juga bagi sambutan ulang tahun RTM ke-75 dan infak Ramadan baru-baru ini dengan projek kemasyarakatan dan bantuan sepanjang Ramadan. Okay. Dan ini merupakan sedikit daripada jaringan kolaborasi Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka merangkumi bukan sahaja di dalam negara tapi di luar negara. Saya kira saudara-saudari semua kenal banyak di antara jenama-jenama yang terpapar di sini. Ya. Program akademik Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka. Okay. Dan ya, kita mulakan dengan kolaborasi akademik di mana kerjasama FSSR melalui Memorandum of Understanding dan Memorandum of Agreement di mana dengan institusi-institusi bukan sahaja di dalam Malaysia tapi di luar negara seperti Suara Merdeka Network, Telkom University, Silpakon University dan juga UNTAR dan juga Lisboa, University di Lisboa. Okay. Program diploma yang ada kini adalah saya mulakan dengan kodnya. Apa yang saudara-saudari akan melihat adalah Diploma Seni Lukis dan Seni Reka iaitu CAAD110/UE421101, dan syarat am universiti adalah memiliki SPM atau diiktiraf setaraf dengannya oleh Kerajaan Malaysia dengan mendapat 3 kepujian termasuk Bahasa Melayu dan lulus sejarah, dan juga calon-calon yang berjaya akan ditawarkan di salah satu bidang pengkhususan. Okay, dan di sini izinkan saya untuk memberi sedikit lagi butiran ya tentang program-program yang ada di sini. Kod program CAAD118 iaitu di bawah Pusat Pengajian Seni Lukis adalah menawarkan diploma seni halus, dan dalam seni reka menawarkan kod CAAD112, 113, 114, 115 dan 116, iaitu untuk 112 adalah diploma seni lukis dan seni reka tekstil. 113 pula adalah seni reka logam halus. 114 diploma seni lukis dan seni reka perindustrian, dan 115 adalah diploma seni lukis dan seni reka ceramics, dan 116 adalah diploma seni lukis dan seni reka fashion. Dan dalam Pusat Pengajian Komunikasi Visual pula adalah kod programnya terdiri daripada CAAD111 iaitu diploma seni lukis dan seni reka grafik dan media digital, CAAD117 diploma fotografi dan pengimejan kreatif, dan CAAD120 diploma teknologi percetakan. Okay, dan syarat khas untuk program juga untuk di lulusan pra diploma UiTM, okay, di sini calon perlu lulus naik taraf program pra diploma sains PD007/PD008 dan pra diploma perdagangan BA001/BA003 dari UiTM, dan lulus semua syarat yang dikendalikan oleh pihak Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka seperti ujian melukis, ujian rabun ataupun buta warna dan sesi temu bual. Syarat khas program juga untuk lepasan SPM dan pengalaman kerja, lulus SPM atau diiktiraf sebagai setaraf dengannya oleh Kerajaan Malaysia dengan mendapat 4 kepujian termasuk mana-mana mata pelajaran berikut. Di sini dipaparkan pendidikan seni visual, lukisan kejuruteraan, reka cipta, seni reka tanda, fizik, kimia, biologi, sains tambahan, sains, teknologi rekaan fashion dan membuat pakaian, pola pakaian, pengajian pakaian, rekaan dan jahitan pakaian, membuat pakaian, sejarah, pendidikan Islam, kesusasteraan Melayu, geografi, tasawur Islam, grafik berkomputer dan produksi multimedia. Menyambung syarat khas program, lulus grade E matematik
ataupun matematik tambahan, lulus grade E bahasa Inggeris dan juga lulus semua syarat yang dikendalikan oleh pihak Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka, iaitu ujian melukis, ujian rabun buta warna dan juga sesi temu bual. Okay, untuk lepasan sijil UiTM AD001, calon perlulah mempunyai sijil kemahiran seni lukis dan seni reka AD001 dari UiTM dan memenuhi syarat UM University dengan mendapat 4 kepujian dalam mata pelajaran dan lulus bahasa Inggeris, lulus matematik dan matematik tambahan. Lepasan sijil UiTM disambung juga perlu lulus semua syarat yang dikendalikan oleh pihak Fakulti Seni Lukis Seni Reka seperti ujian melukis, ujian rabun buta warna dan juga sesi temu bual. Peluang program. Calon yang tamat program ini boleh memohon mengikut mana-mana program sarjana muda di mana-mana fakulti dengan memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh universiti. Calon perlu memiliki keputusan MUET, Malaysian Universities English Test, yang telah ditetapkan sebelum memohon di peringkat sarjana muda. Okay, dan senarai program ijazah sarjana muda, okay, di Pusat Pengajian Seni Lukis, kod program merupakan CAAD228, iaitu Sarjana Muda Seni Halus dengan Kepujian, dan CAAD232, Sarjana Muda Pengajian Budaya Visual dengan Kepujian. Okay, dan untuk Pusat Pengajian Seni Reka pula, kod program yang ditawarkan adalah CAAD242, iaitu Sarjana Muda Seni Reka Tekstil Kepujian, CAAD243, Sarjana Muda Seni Reka Logam Contemporary dengan Kepujian, CAAD244, Sarjana Muda Seni Reka Perindustrian Kepujian, CAAD245, Sarjana Muda Seramik Perindustrian dengan Kepujian, CAAD246, Sarjana Muda Seni Reka Fashion dengan Kepujian, CAAD290, Sarjana Muda Seni Reka Tekstil dengan Kepujian, dan Sarjana Muda Sains Kepujian, Seni Sains Tekstil dan Teknologi Fashion, dan CAAD291, Sarjana Muda Seni Reka Fashion Kepujian, dan Sarjana Muda Sains Kepujian Sains Tekstil dan Teknologi Fashion. Nyambung pula kepada Pusat Pengajian Komunikasi Visual, di sini program yang ditawarkan adalah seperti CAAD230, iaitu Sarjana Muda Teknologi Percetakan dengan Kepujian, CAAD233, Sarjana Muda Seni Reka Permainan Kreatif Kepujian, CAAD234, Sarjana Muda Seni Reka Gerak Kreatif dengan Kepujian, CAAD241, Sarjana Muda Seni Reka Grafik dengan Kepujian, dan CAAD247, Sarjana Muda Foto Media Kreatif dengan Kepujian. Dan cara UM University adalah terdiri daripada seperti yang berikut, iaitu lulus SPM setaraf dengan baik, lulus sejarah, dan ini boleh digunakan mulai SPM edisi SPM 2013, kepujian dalam bahasa Melayu, bahasa Malaysia dan di peringkat SPM dan setarafnya, mendapat sekurang-kurangnya grade C NGMP 2.0 dalam pengajian UM dan sekurang-kurangnya PNGK 2.0. Lulus matrikulasi KPM, asasi Sains UM, asasi UiTM dengan mendapat sekurang-kurangnya PNGK 2.0. Lulus diploma dari IPT yang diiktiraf oleh Kerajaan Malaysia dan lulus Malaysian University English Test iaitu MUET Band 1. Sambung lagi, lulusan diploma UiTM pula, minimum CGPA, PNGK dan MUET adalah 2.0 dan Band 1. Diploma UiTM iaitu Diploma Seni Lukis dan Seni Reka UiTM tidak perlu ditemuduga. Dan juga lulus semua syarat yang dikendalikan oleh pihak Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka, iaitu ujian melukis, ujian rabun buta warna dan juga sesi temu bual. Lepasan diploma institusi pengajian tinggi yang diiktiraf oleh Kerajaan Malaysia pula, syarat-syarat khas adalah seperti minimum CGPA, PNGK, MUET 3.0, Band 1, diploma IPT dan lulus SPM setaraf dengan kepujian dalam mana-mana mata pelajaran, lulus dalam matematik, matematik tambahan dan bahasa Inggeris, dan lulus semua syarat yang dikendalikan oleh pihak Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka seperti ujian melukis, ujian rabun buta warna dan juga sesi temu bual. Okay. Kaedah pembelajaran di Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka. Mod pembelajaran terbuka dan jarak jauh kini sedang berlaku sepanjang pandemik COVID-19. UiTM menjalankan mod pembelajaran secara ODL sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan. Semua aktiviti akademik yang dijalankan sewaktu pembelajaran dalam talian adalah gabungan antara asynchronous iaitu tanpa interaksi masa nyata dan synchronous iaitu interaksi masa nyata ataupun lebih dikenali sebagai real time.
peluang kerjaya ya, untuk graduan Fakulti Seni Lukis Seni Reka, okay, daripada Art Trivium, okay, graduan inilah merupakan peluang kerjaya, iaitu Art Trivium diboleh kerjainya adalah seperti curator, art librarian, visual resource materials librarian, pengajian budaya visual pula, mengajar, publishing, art gallery, art law, artist representative, architectural and conservation, TV and film documentaries, okay, seni halus, artist, professional, painter, printmaker, sculptor, curator and designer, ceramic perindustrian, ceramic designer, sculptor, process supervisor dan juga production consultant, seni reka logam contemporary, product manager, merchandiser dan jewelry designer, seni reka tekstil, art officer, batik director, freelance designer, curator dan art promotion executive, seni reka fashion, fashion designer, pattern drafter, fashion illustrator, fashion curator, fashion buyer. Sambung lagi, seni reka grafik pula menjadi advertising designer, graphic designer, marketing executive dan freelance designers, photo media creative, photographer, videographer, video editor, film producer dan art director. Teknologi percetakan, kerjayanya adalah seperti pre-press executive, packaging designer, printing sales executive, printing buyer dan juga printing estimator, seni reka perindustrian, designer, consultant, design manager, executive in the manufacturing sector, seni reka permainan kreatif, video game designer, character designer, concept designer, game marketeer dan 3D modeler. Seni reka gerak kreatif pula, kerjayanya terdiri daripada peluangnya adalah seperti animator, art director, film and video editor, flash animator, stop motion animator, cartoonist, character animator dan color key artist. Dan sedikit pengenalan tentang alumni terkemuka FSSR sehingga hari ini ya. Memperkenalkan Datuk Tajuddin Ismail, seorang pelukis yang contemporary di Malaysia, Datuk Sharifah Fatimah, Amrun Omar Ahmad Zaki Anwar, Datuk Rizalman Ibrahim, Datuk Razwan Razwil, Rizman Luzaini, Hatta Dolmat, Fizi Wu. Okay. Dan di sini ingin saya jumpakan untuk agar sertailah kami dalam Expo Maya selangkah UiTM yang ke-21. Stepnya, langkah-langkahnya agak begitu mudah sekali. Nombor satu, imbas QR code yang ada tertera di sini. Okay. Terdapat tiga pilihan pautan, iaitu Bual Bicara FSSR 1, Bual Bicara FSSR 2 dan juga Anjung Seni FSSR. Klik pada mana-mana pautan ini dan kami akan menunggu anda untuk sesi Bual Bicara secara langsung. Okay. Dan kita boleh juga dihubungi di sini, iaitu Puan Kamisah Yahya, penolong pendaftar di sini, iaitu 03-5544-006, Encik Ahmad Nasir Wizal Muhammad Nur, pegawai eksekutif, iaitu 5544-4038, dan juga Puan Faradiba Liana Nasir di sambungan 5544-4087. Dan juga di sini tertera juga website dan juga social media Fakulti Seni Lukis dan Seni Reka yang terdiri daripada Facebook dan juga Instagram. Please follow us. Dan sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.